kenduri tahlil ataupun kenduri arwah ni pada orang Melayu dia ada dua makna yang pertama kenduri malam kematian ataupun kenduri bersempena kematian yang baru berlaku dan yang kedua kenduri yang dibuat selepas tu lama lepas tu lepas tu dia kata teringat mayat ni kita buat kenduri lah lepas tu sedekahkan pahala kat dia itu pun kenduri arwah juga kan okey yang pertama tadi kenduri yang dibuat dekat-dekat dengan kematian yang baru berlaku yang ni dilarang oleh mazhab-mazhab Islam cuma mazhab-mazhab Islam mereka berbeza pendapat sama ada nak mengatakan ia haram ataupun makruh sebahagian kata haram sebahagian kata makruh tetapi mereka bersepakat mengatakan ia bidah ah. kerana ada hadis yang melarang hadis riwayat Ibnu Majah daripada Jarir bin Abdullah Al-Bajali kata dia kunna na'uddu sun'at al-ijtima' -al inda ahli al-mayyit wa sun'at at-ta'am min niyahah kami mengira kami menganggap kami ni sahabat lah sahabat menganggap perkumpulan di rumah si mati dan membuat makanan sempena perhimpunan itu adalah daripada ratapan yang dilarang kenapa dia dilarang kalau tuan-tuan buka mazhab Hanafi mazhab syafi'i pun larang tuan-tuan buka muridil muhtaj dia kata, bida'ah muridil muhtaj pasal apa dilarang? mazhab Hanafi dia hurai lebih dia kata, dilarang ni sebab masa makan ni, buat makan ni bukan masa sedih makan ni di syariat kau waktu gembira tu kahwin gembira kan? kita buat makan hari raya gembira kita bagi makan hari sedih tak payah bagi makan tu ada seorang syekh kan syekh mandili kan dia kata apa ni tanaman apa yang siang tanam malam boleh makan tanam manusia kan dia marah tu <Matthew>. kan <stabbinghilleye> Pasal apa dia dilarang? Kerana selain daripada dia menyanggahi maksud syariat dalam memberi makan tadi, beri makan bukan waktu sedih. Kerana amalan ini akan menjadikan satu sunnah akan hilang. Tahlil haram. Tahlil ni berapa? Tahlil tu apa? Tahlil. Apa dia makna tahlil? Ah, ha, haram ada oh uh, tanya kau ha ha kenduri tahli arwah haram ada hadis kata haram ada tak tak ada ok bila kita panggil orang mari rumah untuk tahlil faham lagi ok dikira tetamu atau tidak tetamu tak tetamu setiap tetamu dalam hadis kata dia akan datang dalam rumah kita malaikat akan mendoakan tuan rumah kalau tetamu datang okey bila dia datang dia buat apa dalam jadi tazkirah dia menyanyi lagu coldplay ke dia berzikir dia berzikir antara zikirnya apa dia sebut baca Fatihah baca Quran ha nak lagi maka dapat pahala di akhirat beramai-ramai Lepas baca baca Quran, dia zikir. Apa dia zikir? La ilaha illallah. Nabi kata Abdul Rahman kultu wa nabiyyu min qabli qaul la ilaha illallah. Zikir yang paling utama aku sebut, nabi sebelum aku sebut, la ilaha illallah. Lepas dia berzikir, dia berdoa. Betul tak? Ha, maka Allah kata, oh doa ni astajib Doalah kepada aku, aku perkenan. Mu doa di masjid, doa atas patak teluk lipa, doa atas bukit hijau, doa atas gunung, doa tengah laut, doa di mana pun aku perkenankan. Kemudian habis dah berdoa, tu mahu buat keluar benda. Makanan. Okey, makanan untuk dibakar bagi kat jin ke tetamu makan bagi tetamu makan orang tanya Nabi Ya Rasulullah amali fil Islam khair apa amalan terbaik dalam Islam Nabi jawab tutrimu ta'am jamu orang makan jelas tak lagi ha, orang yang kata haram itu dia itu ahli bid'ah. Ah. ok ha, yang haram tak betul yang betulnya jangan kita wajibkan tahlil yang diamalkan oleh masyarakat setempat itu kerana itu bukannya sunnah dan bukan satu kewajipan hanyalah ikhtiar orang yang hidup ke atas orang yang mati. Allah sebut dalam Quran wa alaisal insani illa ma Orang yang mati tidak boleh lagi bursa. Yang boleh ketika dia hidup saja. Okey, orang yang mati dah boleh dak berzikir? Tak boleh. Orang yang sudah mati boleh dak tahlil? Tak boleh. Orang yang mati boleh dak bayar hutang? tak boleh orang yang mati boleh tak keluar dari kubur pergi haji tak boleh orang yang mati boleh tak qada puasa tak boleh okey ayah kita mati boleh tak kita qada puasa ayah boleh tak boleh siapa kata tak boleh tanpa atas muka 14 kali ayah kita tak pergi haji mati anak tolong pergi haji boleh tak boleh ayah tak boleh dah dah jadi zombie faham Ayah, mak kita yang beli tudung tiga lah. Tudung bawah, tudung kisi, tudung seluruh kuning. Dah, da nak bayar ke tuang tudung. Mati mak. Mak boleh tak tubik dari kubur pergi bayar? Tak boleh. Anak tolong bayar? Boleh. Mak kita boleh tak berdoa? Tak boleh. Kita tolong berdoa ramah-ramah? Boleh. Mak kita boleh tak sedekah makanan? Tak boleh. Kita buat makan korang sedekah ke mak? Boleh. Ya Rasulullah kata perempuan, inna ummi qad matat. Ibuku baru meninggal dunia. Atas sedekah tu anha, boleh dak aku bersedekah daripadanya? Dia mati dah, tapi macam dia yang bersedekah. Nabi kata, "Naam, boleh." Okey, jelas. Wajib kena buat tujuh hari, tak ada orang kata wajib tujuh hari. Nak, nak talil bukan mesti panggil orang masjid, nak talil bukan mesti 80 orang, nak talil bukan mesti 100 kali. Ha, mu nak tali seorang boleh, tali keluarga saja boleh, panggil orang tali masjid mari di rumah boleh, orang di rumah pergi tali ramai-ramai di masjid pun boleh, tali tepi laut pun boleh. Tak tali saja tak ada zikir boleh, zikir saja tak ada tali pun boleh, tak ada zikir tak ada tali, makan saja pun boleh. Faham lagi? Ha nampak? Atau sekali je tali. Ha, kata Syekh, malam ni kita buat lain daripada yang lain, sekali saja. Satu, dua, tiga. La ilaha illallah. Ha, makan, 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 makan. Hukumnya, dapat pahala belaka, kata Dr. Wahbah Zuhaili, Ya silu sawabuha ilal mayit berdapatlah pampai pahalanya, berguna kepada si mati, biiznillah, dengan izin Allah. Terima kasih pada semua. Orang yang menjalankan solat, puasa, sadaqah, tapi masih melakukan tahlilan, yasinan, apakah orang yang termasuk ahli surga yang masuk terakhir? Tahlil adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala kalau mengucapkan la ilaha illallah, membaca yasin bagian dari ayat Al-Qur'an. Tidak ada sesuatu yang salah di situ. Tapi kalau yang dimaksud di sini adalah orang membaca zikir kalau acara kematian misalnya, dihubungkan dengan masalah ibadah tertentu kalau lagi takziah ini yang butuh bahasan karena meletakkan sebuah ibadah atau menghubungkan antara ibadah dengan ibadah yang lain butuh dalil penyambung membaca Al-Quran di rumahnya orang yang meninggal ini pernah nggak Nabi contohkan baca Qurannya mulia baca surah yasinnya mulia berzikirnya la ilaha mulia tapi dikerjakan pada saat orang lagi mati cari dalil dulu baru anda kerjakan jadi jangan sampai kita mengira kita sudah beribadah tapi ternyata tidak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah alam itu yang saya tahu gitu kan tentu kalau teman-teman yang melakukan ini sudah punya dalil ya silahkan dikerjakan kalau saya pribadi, saya tidak pernah menemukan dalil masalah itu. Yang saya tahu adalah Nabi SAW kalau sedang bertakziah, beliau yang datang membawa makanan, menyabarkan, mendoakan, pulang. Itu yang ada dalam riwayat. Tapi kalau orang datang, baca, kenapa orang banyak-banyak baca Al-Quran, baca zikir, kerana mereka pikir takziah itu untuk si mayyit. Kan takziah ini definisinya adalah menghibur dan mengurangi atau menghilangkan sedihnya keluarga mayit. Kalau si mayit teman-teman sekalian, dari pertama kita mati, dari pertama dia mati, sampai kita mati kita doakan. Gak ada hubungannya dengan hari takziah itu. Karena dari pertama dia meninggal, tanpa nunggu malamnya pun kita sudah harus doakan, kita sodakahkan, kita berbuat ibadah untuknya. Adakah zaman Nabi sahabat tabi'in melaksanakan tahlilan? terhadap mayat 3740 40, 100 ribu hari? Abu Hurairah sebelum tidur malam, maka dia memetik tali yang dia simpul 2000 simpul, alfa fauqadah 2000 simpul. Setelah itu barulah dia tidur malam 2000 simpul. Subhanallah, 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 subhanallah. Itu tidak pernah dilakukan Nabi. Jadi jangan pertanyaannya pernah enggak dilakukan Nabi? Pernah enggak dilakukan Nabi? Abu Rahman bin Auf kalau dia masuk rumah, dia baca ayat kursi di empat pojok. Ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Buka dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Tidak pernah dilakukan Nabi. Tujuh hari empat puluh hari buat kenduri bagi makanan kirim doa tidak dilakukan nabi tidak dilakukan Abu Bakar Umar Utsman Ali Sahabat nabi tapi ada dalam fatwa Tabiin namanya Imam Atta. kata Imam Atta, ulama dari kalangan Tabiin orang yang meninggal dunia maka dia diuji dikuburnya selama tujuh sampai empat puluh hari maka dianjurkan bersedekah. dan berkirim doa andai saya mati keluarga saya akan bersedekah selama 40 hari pergi ke panti jompo ke panti yatim berikan makanan terus Ya Rasulullah Ummi matat Emakku mati Apa atas sedaku anha Apakah aku boleh bersedekah Kata Nabi Tasadak Bersedekahlah engkau Ayus sedekah tu abdal Sedekah apa yang paling, -paling abdal Sakyul mak Memberi air minum Pernah kamu beli air minum? Gak pernah. Pernah kamu kasih air minum botol? Gak pernah. Lalu kamu sedekah apa? Sumur bor. Mantap. Nah, tapi jangan sampai gara-gara tradisi ini yang miskin yang susah sampai ngutang bubur kacang hijau. Sudah jatuh di timba tangga diterkam kucing. Maka kita pesan ke dia, Pak, kami tahu bapak tak mampu, istrimu meninggal dunia maka kamu jangan ngutang-ngutang kami yang akan bawakan makanan karena kata nabi isna otoaman li ali ja'far ja'far sudah mati meninggal buatkan makanan untuk keluarganya karena dia sudah susah tapi bagi yang kaya kebun sawitnya lebar ada tambak udangnya, ada tambang batu baranya, dia mau bersedekah silakan. Yang takut makan ada kata sambutan dari ahli waris. Bapak Ibu sekalian, ini makanan yang ada ini bukan harta utang, bukan pinjaman, bukan warisan bapak kami. Ini murni sedekah saya anaknya yang kaya. Apa kalian tak tahu bahwa saya ini kaya? Ha?